dan saya ulang balik bahawa sektor franchise ini di negara kita memainkan peranan penting dalam menjana ekonomi negara. Beberapa usaha dibuat, malahan satu agensi di bawah kementerian saya bertanggungjawab kepada hal-hal franchise itu di bawah PNS, ya, di bawah PNS. Sebenarnya bagi tahun 2013 ini, kerajaan telah mensasarkan sektor franchise ini boleh menyumbang sebanyak 23.6 bilion ringgit kepada keluaran dalam dasar negara, KDNK. So, dia nampak pada kita betapa pentingnya bidang franchise ini. Setakat daripada hari ini, kita dapati sebanyak 676 perniagaan franchise telah didaftarkan di kementerian. Senarai penuhnya boleh rujuk kepada pegawai-pegawai saya. Tapi apa yang saya nak sebutkan, daripada 676 yang didaftarkan itu, 440 adalah merupakan syarikat tempatan. Local, local syarikat local base, ya. Yeah? Dan juga kalau dibandingkan pula berani perniagaan franchise ini juga, bukan saja kita nak pertingkatkan dalam negara, tapi juga telah kita sasarkan penyertaan kita di luar negara. Di mana sehingga hari ini 49 perniagaan franchise tempatan telah berjaya meneroka pasaran di 51 buah negara di dunia ini, dalam mana jumlah 1,494 outlet berada di seluruh dunia yang saya sebutkan tadi. Jadi bermaknanya yang dalam negeri sudah cukup baik, tapi luar negara ini melibatkan 51 buah negara. Satu kejayaan yang amat ketara sekali. Sebab franchise ini pun dimulakan dalam peringkat zaman Tun Mahathir Mahathir dulu, ya. So baru ni konsep ini. Sebab itu usaha yang dibuat ini sesuatu yang amat kita alu-alukan. Selain daripada Perdas Sama, Biro UMNO ini, begitu juga di pihak kementerian kita. So itulah dia yang nak saya sampaikan, yang saya nak tegaskan, supaya rakyat tahu ini adalah antara beberapa banyak-banyak peluang perniagaan yang boleh. Sebenarnya di pihak agensi kita, PNS, kita ada satu agensi di bawah kementerian, PNS, Perbadanan Nasional Berhad, tapi dia punya logo PNS. PNS ni, dia punya CEO-nya ada di sini, Tuan Syed. Sebenarnya di PNS itu pun kita sudah ada wujudkan satu, bukan saja satu biro pendidikan ataupun unit penyelidikan di mana franchise ini boleh kita perkembangkan yang lebih pesat, tapi juga kita ada akademi latihan untuk nak melatih budak-budak ni. Sebab ini adalah salah satu daripada perkara yang saudara Datuk Suhaimi cadangkan tadi, kita dah laksanakan, malahan kita dah ada akademi latihan yang mana kita bukakan peluang-peluang ini kepada anak-anak muda kita. Ada research unit tak dalam? Research unit ada. Saya sebutkan tadi lah. Memang ada satu unit dalam PNS untuk nak buat kajian-kajian dari segi the future of the franchise di negara kita, prihatin dan kita mengambil kira semua pandangan-pandangan. So yang pentingnya yang saya nak sertakan tadi, this is a new area yang boleh direbut oleh anak-anak muda kita, bidang franchise. Saya sebut tadi lah, pengangkutan ada, makanan ada, perubatan ada, services ada. So this is something new. So we should, dan kita nak galakkan anak muda kita.